Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. Game. So, hari ni kita nak main Roblox. Bukan Roblox. So, Aki ada baca komen korang. Korang cakap dengan Aki main game Troll OB. Troll. Macam mana game tu? Tanpa membuang masa, jom kita main game. Let's go. Okay, inilah profil kita, Aki Zulkifli Gaming Starter. So, hari ni kita nak main game. Game apa? Game Troll OB pula. Ramai juga cakap dengan Aki mainlah Troll OB. Game ni dia macam menipu-nipu tau OB ni. Tapi ada jalannya untuk menang. So tanpa membuang masa, jom kita main Troll OB. Let's go. Troll. Troll tu maksudnya ngejik-ngejik, entahlah nak. Oh, troll lepel. For join ni bla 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 bla. Okey. Karakter kau ni. Hai. Kenapa Akil? Tidak. Di manakah diri kita? Di manakah Akil? Tengkorak kita tak ada. Akil dah tak jadi pisang dah. Ni tutorial apa benda ni? Akil termasuk ruang tutorial pula. Welcome to the tutorial. Kau kat mana? Cepat masuk tutorial, Afiq Kentang. Jom. Masuk kat tutorial. Mana lepas tutorial? Ada pintu tutorial tu. Okey. Kau ke tak? Bukan. Tak tahu. Kau kenapa tidak masuk di sini? Oh, dia ada banyak stage. Weh, sampai 100 lebih. Orang tu dah sampai 100 lebih stage. Oh, ni pun boleh aim macam ni. Okey, welcome to the tutorial. Okey. Afiq Kentang, meh. Ni apa hal ni? Lompat-lompat ni. Lompat jatuh. Ai. Kenapa jatuh ni? Kau kat mana? Oh ni. Hai. Wrong. Okey. Ini wrong. Salah. Tapi yang betulnya macam mana? Dia berjalan sendiri. Tak apa, kita tengok je. Oh, dia jalan. Klik. Oh, okey. Bukan lompat tapi jalan. Tak boleh langgar warna hitam. Kita langgar warna merah aje. Oh, dia terbalik. Yes. Sometimes you need to look under if you want to see the file. Tengok bawah. Oh, kena scan bawah. Sini, tengok scan aku. Mana? Dari atas tak nampak, dari bawah. Okey. Bawah nak macam ni nampak. Sini tak nampak. So jalan je. Kalau kita ke tepi, jatuh eh. Betul tak? Jatuh. Okey. Game ni ada 360 stage lah. Tak apa, kita main stage yang mana kita mampu je. Jangan mengamuk kalau kalah ya. Dia kata ingat ini Troll OB. Semua level boleh kita lakukannya. So inilah orang-orangnya eh. Ada. Have fun. Jom. Have fun lah ya kita. Mana kau? Dah sampai dah. Kau kat mana? Dah sampai depan ni. Oh, kau dah sampai ke depan. Okey, jalan je kan? Allahuakbar. Ini jalan je. Oh, ni senang je. Senang je. Okey. Lepas tu ni jalan juga. Berjalan juga. Tak okay. Nampak. Aku tak nampak jalan. Oh, straight je. Straight je ke? Betul ke? Belakang tu bukan aku. Tahu. Tak. Tak ada. Dia straight je. Trust me, dia kata. Naik straight. Datang kat aku. Straight. Tak ada. Straight je. Ni apa pula? Tak boleh langgar warna tu. Kau kat mana? Oh. yang ni langgar warna hitam sahaja. Langgar merah nak mati. Hitam. Hitam pun mati ke lalu tepi. Tepi. Tak ada. Nak scan. Kita dah boleh lompat. Kita kan boleh lompat. Lupa. Kita ingatkan macam game sebelum ni no jump OB kan. So kita tak biasa le melompat-lompatnya. Berguna kita. Lepas tu ni jalan je. Lompat-lompat. Haya. Don't touch the red. Kita touch the black. Haya. Ni cemidang. Haya. Okey, ini buku mochi cemidang kot. Bukan. Ini pun bukan. Kau jalan ke mana? Remember the road from the right, then make it on the left. Right? Kau. Kau ada pintu rahsia ya? Okey. Lalu tepi lagi. Jatuh juga. Mana ni? Ini? Jatuh. Lompat atas. Lompat atas.
Eh, kenapa aku terlompat-lompat ni? Lompat tak betul. Eh, kenapa aku terlompat-lompat ni? Lompat aku tak tekan pun. Roblox berhantu. Hai. Karakter kau bug. Ah, karakter Akin bug. Okey, kita kena reset jap. Reset karakter jap. Okey, reset. Ha, betul. Ha, okey. Hayak. Hayak. Allahuakbar. Susahnya Akin benci berlompat-lompat macam ni tau. Macam ni, pusing. Hayak. Macam ni. Lepas tu lompat. Sini lompat. Sini lompat. Sini lompat. Okey. Ni disuruh lari. Lari. Oh, oh, dia menghilang, dia menghilang. Menghilang. Okey. Ha ni. Lompat. Oh, oh, lompat, lompat. Okey. Oh, tak boleh langgar, tak boleh langgar. Tak boleh langgar warna hitam. Oh, oh. Eh, eh. Kau lalu tepi. Lalu, lalu tepi ni. Oh, lalu tengah ni kot. Oh, eh. Eh, tak boleh. Oh, dia lompat tempat oh. lain pula. Le. Oh, okay, ni lompat warna hitam. Ni pun betul lah. Okay, ha, ni mampus. Jalan je kot. Oh, okay, betul-betul. Eh, eh. Bawah, oh, bawah dia ada platform. Bawah dia ada platform. Ada platform? Oh, ah, betul-betul. Sini, sini. Terus je. Lepas sini, tu. Sini, sini, sini. Tak boleh, tak boleh. Situ tak boleh. Boleh. Kau nak lompat eh? Lepas tu lompat. Hayat. Oh, ah, tak boleh. Kau kat mana? Ai. Jari kiri, jari kanan. Sini, sini. Oh, okay, okay, okay. Ikut je aku, ikut je aku. Baik, bos. Ya, aku pun tak nampak sangat. Jalan je, jalan je, jalan je. Ikut je aku, ikut je aku. Sabar. Okay, terui. Sabar no. Sampai sini. Okay. Okay, lepas tu sini. Oh. Okay. So, ini kita tembus saja je. Tembus je? Eh, kau boleh panjat? Kau ada... Ai. Wait, wait. Ai, mati. Ai. Dia... Ya Allah, ada lagi jalannya. Tak ada, tak ada. Tak ada jalan. Eh, tak ada. Kau jalan ke mana itu? Yang patah balik. Oh, ni patah balik. Oh, jatuh. Habis tu gimana? Oh. Ha. Lompat-lompat kot. Ai. Oi. Ai. Eh. Ai. Ai. Oi, oi. Oh, ataupun macam ni. Lepas tu. Hayak. Ai, eh, jatuh. Gimana sih? Oh, oh. Oh, kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. Oh. Ah, okey. Alright. Ha. Nasib baik. Kita bijak ya anak-anak. Eh. Jatuhlah sebab sebab kan. Macam mana ni? Oh, oh, dia ada pintu ajaib. Oh, kena lompat. Dia ada dinding rahsia. Dah sampai pintu rahsia tu kita belok lompat ke kanan. Tak kisah. Ha? Oh, oh. Okey. Lagi sekali. Oh, dia macam obi main obi ada dinding tu. Okay. Allah ada dinding lagi. Tak boleh masuk lubang. Oh ya, okey. Tak boleh masuk lubang lalu tepi lubang. Oh oh. Dia okey. Oh, dia ada dinding macam tadi juga. Oh. Eh, eh, eh. Mana datang tangga pula ni? Tak tahu. Eh, tingginya. Ai, ai. Okay, okay, okay. Alright. So, dia cakap, bila Einstein dilahir? 1979. Satu tambah satu. Satu empat. Campur sapu. Empat eh? Salah. Dua, dua lah. If I am you, you are me. Then who is dumb? You. Hey, me. Kita yang dumb. Allah wabar laju. Eh, mak kau laju. Eh, eh. Ui. Run part two. Run. Oh, dia suruh kita lari. Oh, kau jalan dulu. Kau jalan. Eh, jalannya hilang. Waduh, waduh, waduh. Kejap, kejap, kejap ya. Aki sesama minta maaf lah ya. Ha, korang kalau dengar kita berdengar-dengar so. Ni kita kena jalan sambil lompat. Lepas. Jalan sambil lompat? Yes. Okay. Lompat. Okay. Lompat. Oh, okay, okay, okay. Oh, oh. Eh, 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 apa benda ni? Weh, eh, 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 okay, lepas. Ni? Pap hilang. Oh, oh, dia hilang, dia hilang. Oh, eh, kau jangan nak hilang lagi. Aduhai. Sabar. Eh, eh, cepatnya kau hilang. Yes. Okay. Oh, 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 yeah. Alright. Terus. Ada benda rahsia. Allahu Akbar, ni pintu. Lompat tak boleh? Lompat. Kita try set satu, kita check. Okay. Di kiri kanan, kiri kanan kot. Ujung. Jalan mati ni. Tak ada. Rasanya belah ujung ni kot.
ujung ni. Dia takkan bagi kita sesenang itu. Hei. Hei. Nampak. Lompat. Sesenang gitu juga. Hai. Hai. Kita mau ke mana? Macam mana? Macam mana? Ke... Nak lalu mana ni? Tak boleh masalah je ni. Itulah pasal. Patah balik kot. Akhir nak patah balik jap. Rasanya ada udang di sebalik batu. Ada batu di sebalik akhir. Nak balik dah tak tahu dah ni. Okey okey, boleh. So, kita lalu tepi boleh tak? Boleh lalu tepi kan dah kata. Semua kena tipu. Semua punya lah penat main. Tak payah masuk dalam sebenarnya. Mana eh? Kanan. Tu mana? Salah sini. Kiri. Tak ada jalan rasa. Oh, dia tak ada jalan macam tu. Jalan je terus. Okey, punyalah fikir mana nak lari anak-anak semua. Okey, ini kita. Tapi game dia kadang-kadang bug lah. Okay, lompat. Oh, ni lompat. Spam je. Dia sebab kat bawah. Lompat je macam kali. Lompat. Sebab tadi kat bawah satu platform tu dia ada tulis. Kita dah lepas. Kita dapat apa tu? Tak tahu. Okay. Tepi kan? Oh. Jatuh. Oh, ini susah. Oi. Aku dapat ni topi. Kenapa dah tak boleh lompat ? Baju kau tukar. Tak, kenapa? Aku tak tahu nak lompat mana ni. Aki nak lompat mana ya? Cuba katakan room dia. Sekejap, mana? Room ni nak tekan kucing. Kita dekat therapy room. Kalau kita stres kan. Kucing meow. You can do it. Meow. Everything will be fine. Anak tiger, kontun, Oreo, pak hitam tak ada sini. Pak hitam tak ada. Ni oyen, ni si putih. Okey, dah sakit hati. Nak masuk lagi kita reset je. Reset karakter eh? Yes. Okey. Kalau sakit hati, leave pula. Reset karakter sahaja ya. Okey, dah jom. Jatuh juga. Dia kena lompat atas ni lah. Sini. Jatuh ya. Patut dia. Lepas tu? Lompat je lah straight. Okey, boleh. Ni? Allahuakbar. Kita kena lalu macam ni. Wih, alamak. Ke kanan. Ke kiri ke kanan? Kanan. Ini? Aku tak nampak jalan ni. Ada ni. Ada jalan. Ada jalan rahsia. Tapi susah nak nampak. Dia kena lompat. Aku susah nak nampak dia punya jalan tu. Slow. Okay. Lepas tu terus. Di sini. Slow. Slow. Lepas tu ke bawah. Okay, tu straight je. Okay. Kau nak pergi ke mana ni? Itu patah balik lah. Itu patah balik. Lalu tepi. Tepi jatuh. Okay, kita macam ni. Lompat tepi ni. Nasib baik Aki berfikir di luar kotak je. Lepas tu? Memang kepala kotak Aki ni. Dia kena lompat-lompat macam. Ni penipuan biasa je. Dia OB biasa lah. Ni OB biasa, okey. Tengok. Aki dah lag pula. Dia melompat-lompat. Karakter kau bug. Kan dia bug. Tapi tidak mengapa. Kita lompat aja ya anak-anak semua. Boleh. Allahuakbar, terlanggar sikit. Sikit je pun. Tu pernah berkira ke? Hayak. Okey, sampai. Kau kat mana? Boleh lompat dah. Lompat je. Lompat. Nasib baik lepas. Kau kat mana? Kan. Tepi. Jatuh. Jatuh. Boleh. Kau kat mana? Aku dah sampai dah. Aku tersekat di skala 6. Dia tak ada. Sini.
Oh. Atas. Eh, jangan langgar. Okay. Oh, kena penyek. Kena penyek. Oh. Tolong! Tolong! Penyek? Aku kena oh. penyek. Tolong! Tolong! Allahu Akbar. Kena penyek lagi. Bangun. Oh. Oh, aku kat mana ni? Ai. Dalam kotak. Ai. Ha, aku dalam ni. Dah, boleh masuk dalam kotak. Yes. Oh, so masuk dalam kotak lah ya? Ya. Yeah. Wah, tak boleh sentuh putih. Hayak. Hayak. Okay, dah sampai. Ah, aku mati. Choose the real checkpoint. Oh. Okay, Akhil akan pilih Bokuwachi Cemidak. Hayak. Oh, mati. Bokuwachi Cemidak. Oh, look. Aku dah tahu dah. Okay, pilih satu. Pilih satu. Oh, hantu. Allah Akbar, hantu. Oh, bukan, bukan. Ingatkan hantu tadi. Aik, ini mesti. Lompat tak boleh? Okay, jalan ke bawah. Aik, kau jatuh mati. Oh, lompat. Eh? Tak boleh juga. Okay. Jalan tengah. Macam mana nak? Oi, aku rasa macam ke tepi kanan ni macam... Aik. Jatuh. Ke kiri pun jatuh. Kat ni lah bodoh. Aik, kau kat mana? Ada Swiss kat belakang sini. Tu Swiss hitam tu. Okay, lepas tu? Tekan je lah. Oh, kena tekan. Aku macam mana dah lah nak masuk ni sekali pun. Eh, butang apa ni? Cepat. Apa ni? Ini ke mana ni? Ke mana? Aik. Kita fikir luar kotak di dalam kotak je. Belah kiri. Tak boleh. Kiri jatuh. Kanan jatuh juga. So kita tak boleh, tak boleh. Tak boleh lah. Okay. Okay, kita cuba. Hayak. Eh, tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Kita kena tekan ni balik. Gimana ya? Pokoknya kita harus melintasnya sampai ke pokok sana. Oh, jatuh. Oh, jatuh lagi. Ya, try cari kalau ada butang-butang. Ada button ke? Sekejap ni. Tak jumpa jalan ni. Macam mana ni? Kita memang... Please help me, stage 40. Ini stage berapa ni, Afiq Kentang? Ni stage... 35. Stage 35 macam mana? Gimana sih? Tak boleh naik atas orang. Gimana le kokolo manis eh? Ha? Aik! Aik, aik. Huh. Oh, dia lalu tepi, lalu tepi, lalu tepi. Ha. Huh. Ha. Huh. Okey. Oh, lalu tepi macam biasa je sini. Ha? Huh? Jalan je, jalan macam kat dinding. Tak boleh, aku jatuh je. Kau kena shift lock ah. Shift lock, okey. Kanan. Makan sikit. Allah. Shift lock. Oh, oh, oh. Susahnya. Jangan try pula. Susahnya, nak-nak. Kau kena spam depannya. Macam ni kan. Kau tolak ke depan. Hayat. Oh, oh. Kau kena lompat. Lompat. Hiong. Mm-mm, susah. Tadi ke sini, sini, sini. Mana kau? Susah. Ya, aku tak boleh. Macam ni. Okay. Wah. Shift. Okay. Okay. Wah. Oh. Tak boleh lompat macam ni. Lompat sekali je? Yes. Hayat. Okay. Jalan je. Okay, okay. Next sekali. Okay. Satu, dua. Hai. Oh, oh. Mampus pula. Satu, dua. Hai. Satu, dua. Hai. Oh, oh. Dia kena tolak depan je. Oh, tolak depan je. Okay. Satu, dua. Hai. Depan. Jalannya. Jangan dilompat-lompat. Jangan dilompat-lompat. Okay. Slow-slow. You can do this. You can do this. Ya Allah, ya Tuhanku, aku nak lepas. Aku tak nak main tempat ni lagi. Huh. Okey. Yeay, lepas. Eh. Okey, ni tekan. Eh? Aik. Eh? Eh? Betul lah. Aik. Kau dah patah balik. Itu kau patah balik. Kau dah lepas lah sebenarnya tadi. Eh. Terbalik lah. Aku salah jalan. Betul lah ni lah. Oh, okey, okey. Nak tu. Oh, oh. Oh, oh, betul, betul. Okey, okey, okey. Dia kena ngelak-ngelak je. Oh, ngelak biasa eh? Haa. Okay, macam ini. Oh, badan dia kena kecilkan pula ke tepi macam ni. Ngesot. Dia kena ngesot, sis. Sis pergi ngesot. Tak boleh susahnya. Kan? Dia ruangnya kecil. Oh, oh. Oh, susah. Eh.
Oh, cuba kita lompat. Macam ni. Oh. Oh, oh, oh. Okey, okey, okay, susah. Okay. Dah tahu. Lompat-lompat. Kau kena perpandang ke kanan. Ke kanan. Ha, boleh lah tu. Dia macam ni. Macam ni. Okey. Ha. Kiri, ha. Kanan, kaki. Oh, sikit je lagi. Oh, makin lama makin... Lah. Dia makin lama makin... Dinding glass tu boleh langgar. Boleh. Langgar. Okey. Nasib baik. Ni jalan macam ni je lah kan. Allahuakbar. Oh, dia tak boleh langgar langsung yang hitam ni. Boleh langgar. Hai. Oh? Nampak. Kita berfikir di luar kotak, di atas kotak. Hey. Di tengah-tengah kotak. Semua kotak kita fikir. Hai. Hai. Macam mana kau panjat? Okey, boleh panjat. Hayak. Okey, kau kat straight mana? Straight je. Trust. Tu ada buka. Ni kita dia tipu kita. Kita jalan straight je, tak payah lompat. Kalau lompat mati. Tak tahu. Cuba lompat. Lompat mati. Dia tak boleh lompat. Ai. Ni susah. Ai, susah. Ai, aku di mana? Ini susah ya. Kan. Jatuh. Bahaya. Yang tu susah gila. Yang tu kau susah gila. Kan, dia kena lompat macam tu kan. Kena sekali. Hayak. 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 Mati yo. Mati yo. Oh, okey. Lagi satu. Allah. Kena sekali. Susah banget. Okey, lepas. Yay. Di ais, kenapa mata dia? Oi. Dah habis. Bukan habis. Tak habis pun. Game ni tersekat. Kita ter shutdown game tu. Tak tahulah. Owner game ni. Tak kena tipu game ke? Dah lah menipu-nipu kita. Ya, tapi best lah juga. Tapi kita dah main lama kan. Dah lebih 20 minit. So, jadilah kan. Jadi, terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa like, subscribe, turn on notification korang. Terima kasih. Jumpa dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum.